Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, jadi kali ini cikgu nak tunjukkan as per request jadi ada yang perlukan bagaimana perlukan bantuan bagaimana nak menjawab soalan daripada praktiskan diri 7.1b. Kita mulakan dengan nombor 1 dulu. Okey, soalannya graf jarak masa di sebelah menunjukkan perjalanan Encik Rejab dari Kota Kinabalu ke Keningau bersama-sama ahli keluarganya untuk menyambut pesta keamatan dengan mengenai kereta. Okey, jadi pertamanya sebelum kita jawab ni, graf cikgu ni cikgu tak lukis pada whiteboard, tak ada kotak-kotak. Jadi kamu punya tu lebih senang untuk dibaca . Okey, tapi kamu kena tahu juga dalam peperiksaan kemungkinan besar kita ada graf macam ni. Jadi kamu kena tahulah kenapa ada garis-garisan tu untuk menunjukkan nilai-nilai di bawah ataupun di sebelah sana. Okey, jadi kita jawab soalan A. Hitung laju kereta dalam kilometer per jam untuk sejam yang terakhir. Okey, hitung laju kereta dalam kilometer per jam untuk sejam yang terakhir. Pertamanya kita memang ada dalam jarak, okey, jarak km kepada masa. Jadi kelajuan yang ditunjukkan di sini kalau ada laju tu adalah memang dalam kilometer per jam. Jadi dia agak simple lah. Okey, jadi bagaimana nak tahu laju? Hafal tak ilmu tingkatan 3 dulu, iaitu jarak laju masa. Okey, cikgu padamlah jarak tu. J je. Okey. Jadi, kalau kamu nak cari jarak, laju darab masa. Kalau nak cari masa, jarak bahagi laju. Nak cari laju, jarak bahagi dengan masa. Tetapi di sini, kita boleh juga, okay, jadi satu, kita boleh kata laju ialah jarak per masa. Tapi untuk pengetahuan kamu, jarak per masa itu juga, itu laju, boleh dikira secara mencari nilai kecerunan. Okay? Kecerunan, nilai M. Iaitu yang kau belajar masa ketiga juga, iaitu kecerunan kalau ada koordinat ialah Y2 tolak Y1 per X2 tolak X1. Jadi untuk soalan A ni, cikgu akan tunjukkan kedua-duanya . Untuk kamu boleh faham dengan lebih jitu. Okay. Jadi dia nak untuk satu jam yang terakhir, sejam terakhir. Okay. Jadi kena tengoklah sejam terakhir tu 1 jam 30 minit, 1.5 jam hingga 2.5 kalau aku mentolakkan 1 jam. Ha, jadi itulah dia, di sini ke sini. Dari sini ke sini, kilometer ke berapa, kilometer berapa? Kalau kita nak gunakan laju ialah jarak per masa. Jarak bahagi dengan masa. Jadi jaraknya ialah daripada kilometer ke 50 ke 100. Jadi jaraknya ialah kilometer 100 tolak kilometer ke 50. Itu jarak yang dilalui daripada kilometer ke 50 hingga ke kilometer ke 100. Dan masanya perjalanan habis pada 2 jam setengah selepas memulakan perjalanan. Jadi 2 jam bukan 2 jam 50 minit 2 jam setengah, 2.5 jam. Okey, jadi 2.5 jam tu bukan 2 jam 50 minit tapi 2 jam 30 minit. Okey, itu jumlah perjalanan keseluruhan daripada awal hingga akhir. Jadi 2 jam 2.5 tolak 1.5, jadi kita dapat 50 km dalam 1 jam. Nah, itu 50 km 1 jam. Ah, 50 km per jam lah. Jadi kelajuan dia 50 km per jam. Jadi kamu boleh tulis dia tulis macam ni, unit dia. Okey, boleh km per j ataupun kalau kamu tak nak ada per km j, j itu saja negatif 1. Itu cara tulisan dia tu. Okey, so cara kedua adalah kecerunan. Kecerunan . Jadi kecerunan, ambil koordinat. Koordinat di sini apa dia? Koordinat di sini ialah 1.550. Di sini ialah 2.5100. Okey, jadi formula dia apa? Formula ni diberikan . Jadi Y2 tolak Y1, ambil besar tolak kecil lah. Jadi yang ni X2Y2
dan X1Y1, X1Y1, X2Y2, jadi kita dapat laju ialah Y2 ataupun nilai kecerunan ialah 100 tolak 50 per 2.5 tolak 1.5. Ah, sama bulat-bulat sama, kan? Ha, jadi cikgu tak nak habiskan lah. Jadi itulah jawapan dia. Dapat nanti dapat 50 per 1 dapat 50. Okay? Alright, itu untuk A. Bagaimana pula dengan B? Huraikan gerakan kereta Encik Rejab untuk tempoh 40 minit selepas bergerak sejauh 50 km yang pertama. Huraikan gerakan kereta Encik Rejab untuk tempoh 45 minit. Kenapa dia kata 45 minit? Sebab ini 0.75 dan sini 1.5. Jadi ini ke sini 45 minit ke? Jawapannya ya. 0.75 itu 0.75 jam. Bila kamu kena darab, bukan mendarab satu, darab dengan berapa? Darab dengan 60 je. Bila kamu darab 60, kita dapat 45 minit. Ha, minit ke 45. Dan ni 1.5, darab dengan 60 kita dapat 90. Jadi 90 tolak 45, 45 minit sahaja. Okey, jadi yang itu kamu kena faham dulu. Okey, jadi kemudian huraikan. Nak huraikan apa? Masa 45 minit tu dia buat apa? Dia berhenti. Okey, jap sekali tengok baca sekali lagi. Sebab kamu pun kena baca banyak kali. Eh? Jangan ingat kalau-kalau ada cikgu yang buat video tu. Zap, zap, zap. Baca soalan dapat, satu soalan tak dapat. Ha, jadi bila cikgu baca yang pertama kali dan cuba buat sekali ni, cikgu kena baca 3-4 kali untuk jawab soalan. Okey. Jadi huraikan gerakan kereta Encik Rejab untuk tempoh 45 minit selepas bergerak sejauh 50 meter yang pertama. Jadi maksudnya dia sampai dekat kilometer ke 50 dan yang ni maksudnya dia berhenti berehat selama 45 minit. Maksud apa berehat tu? Yalah, dia dekat R&R ke, dia pergi makan ke, kereta tak bergerak lah. Jadi itu saja. Okey, berehat selama 45 minit. Kereta tu tidak bergerak. Okey, dan pergi kepada C1. Hitung laju purata dalam kilometer per jam bagi perjalanan dari Kota Kinabalu ke Keningau. Okey. Cikgu kena baca sekali lagi sebab cikgu pun tak ambil betul-betul tadi. Okey, jadi memang okey, jadi cikgu baca atas balik. Graf jarak masa di sebelah menunjukkan perjalanan Encik Rejab dari Kota Kinabalu ke Keningau. Okey, jadi memang dia daripada Kota Kinabalu dia sampai ke Keningau di atas tu, di tempat dia tengah rehat tu dia tak beritahu detailnya lah. Jadi, apa itu laju purata? Okey, kalau laju ialah jarak per masa, jadi laju purata ialah laju purata adalah sama dengan jumlah jarak per jumlah masa. Okey, apa maksud jumlah jarak? Jaraklah daripada awal sampai akhir tu. Berapa? 100 km. Berapa jumlah masa? Tengok je ujung sini. Dia bermula dari kosong tu ni. Eh, takkan kira yang tertengah ni kira juga? Ya. Kalau kita berjalan 400 km, ya, cikgu seorang je memandu, itu yang mengambil masa 6 jam. Kereta cikgu tu macam kura-kura ke? Tak. Cikgu pandu 100 km sejam. Macam mana lama sangat 6 jam, 8 jam? Sebab kita berehat. Berehat sebab seorang pemandu berehat dia panjang. Jadi itu jadi 6 jam atau 8 jam. Okey, jadi termasuk sekali dengan waktu rehat tu. Okey, jadi jumlah jarak 100 km. Jumlah masa 2.5 jam. Jadi bila bahagi dapat adalah 100 bagi 2.5. 100 bagi 2.5 iaitu 40 km per jam.
40 km per jam, kan? Ha, itu untuk jumlah, okay. Okay, jadi yang seterusnya dikata huraikan gerakan kereta bagi keseluruhan perjalanan. Okay, jadi yang ini cikgu tak kurang pasti. Okay, jadi ini cikgu tak tengok jam belakang lagi. Jadi cikgu tak pasti apa yang dia nak huraikan tu. Jadi cikgu boleh beritahu. Okay, secara puratanya dia bergerak sejauh bergerak dengan kelajuan purata 40 km sejam. Walaupun dekat sini mungkin dia pandu 80 km sejam, dekat sini pun 80, tapi sebabkan dia ada berehat tu, jadi secara puratanya 40 km sejam. Seolah-olahnya dia memandu berterusan daripada awal sampai akhir, tapi dengan kelajuan 40 km 1 jam. Okey, itu sahaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita dah sampai kepada soalan nombor 2 daripada praktiskan diri 7.1B. Jadi cikgu bacakan soalannya. Encik Rashid bersenam setiap hari untuk menjaga kesihatan dirinya. Graf jarak masa di sebelah menunjukkan jarak dan masa larian Encik Rashid dari rumahnya ke taman permainan dan balik ke rumahnya semula. A. Hitung beza laju larian Encik Rashid dari rumah ke taman permainan dan dari taman permainan ke rumahnya dalam kilometer per jam. Okay, ya. Jadi perhatikan baik-baik. Kita kena faham daripada sini. Iaitu daripada rumah dia nak ke taman permainan tu adalah 2 km. Macam mana? Kita nampak sini, kilometer. Dan dia sampai ke taman permainan, nanti lepas taman permainan tu dia balik. Okay, ha, jadi itu menunjukkan bahawa jarak daripada rumah ke taman permainan adalah 2 km. Jadi untuk A, hitung beza laju. Ya, okay. Dia lari daripada tamat daripada rumah ke taman permainan, daripada taman permainan dia kembali ke rumah dia tanpa berhenti di taman permainan. Jadi untuk soalan A tu ditanya beza. Jadi bagaimana nak mengira laju? Mengira laju adalah kita boleh kira jarak per masa ataupun dengan menggunakan formula kecerunan. Okay, jarak. Okey, jadi laju. Okey, laju yang pertama ialah yang pergi di sini. Okey, di sini. Jadi jaraknya laju ialah jarak bahagi masa, iaitu jaraknya 2 km. Masa pergi lain, masa balik lain, eh. Okey, jaraknya 2 km. Masanya ialah 20 minit. 20 minit. Jadi bila kita bahagi, kita dapat jawapannya, kita dapat kilometer per minit. Kilometer untuk 1 minit. Kalau kita nak 2 minit, kita darab 2. Kalau nak 3 minit, darab 3. Kalau nak 60 minit, darab 60. Kenapa kita cakap tentang darab 60? Sebab 1 jam ada 60 minit. Jadi untuk ringkas, kita terus darab saja dengan 60 minit. Jadi kita boleh tukar kepada jam lah. Ha, itu kelajuan dalam. Okey, jadi 2 bahagi 20. Lepas tu terus darab dengan 60. Kita dapat kelajuan dia ialah 6 km per jam. Ataupun, okey, jadi kamu nak cara tulisan tu ikutlah. Okey. Atau secara logiknya, 1 jam ada 1 jam ada 60 minit. 60 minit ada berapa kali 20 minit? 20 minit, 2 kilometer. 20 minit lagi, 2 kilometer lagi. 20 minit lagi, 2 kilometer lagi. Ada berapa kali? 20 minit, 20 minit, 20 minit, 2 kilometer, 2 kilometer, 2 kilometer. Jadi, dia dapat 6 kilometer dalam 1 jam. Itu kalau 1 jam, tapi dia bukan berlari 1 jam, dia berlari untuk 20 minit saja. Itu masa pergi. Masa balik, ni kita label laju 1 lah. Laju 2, jarak tetap sama, iaitu 2 km.
Masanya, okey, masanya daripada minit ke 20 hingga minit ke 50 ialah 50 tolak 20 ialah 30 minit. Itu darabnya 60 bagi samalah, iaitu kalau kita bahagi dengan 30 dapat kilometer dalam 1 minit. Jadi kita darab dengan 60. Jadi 2 bahagi 30 dan darab dengan 60. So dapat 4 kilometer. Ini per J. Jadi J negatif 1 pun okey. 4 km J negatif 1. Jadi beza je. Okey, beza laju ialah 6 km per jam tolak 4 km per jam, iaitu 2 km per jam. Perbezaan dia. Jadi kalau kamu nak kira menggunakan kecurunan, boleh. Okey, jadi cikgu ambil yang kedua, laju 2 je lah. Laju 2. Laju 2 kita nak kira tu. Jadi koordinat yang pertama sini ialah 22 dan di sini ialah 50.0. Okey. Jadi apa formula kecurunan, iaitu Y2 tolak Y1 per Y2 tolak Y1 per X2 tolak X1, iaitu 2 tolak 0 per 20 tolak 50, iaitu 2 per negatif 30. Okey, tetapi laju tak ada negatif, eh? Okey, jadi tak ada negatif. Jadi itu dalam 2 km per 30 minit. Okey. Ini sekadar menunjukkan jalan balik. Jadi kelajuan tak ada negatif. Okey, jadi yang ni dan kita darab sekali dengan 60 dan buang negatif tersebut dan kita kembali semula lah. Dapat kita akan dapat 2 km per jam. Buang negatif tersebut. Sekadar, kalau yang ini kita akan dapat positif, yang ini kita akan dapat negatif. Itu kalau kamu ingat kamu mengira kecurunan garis lurus, garisan daripada kiri ke kanan yang akan dapat positif kalau dia dapat kalau mencondong daripada kiri ke kanan naik ke atas. Dan kalau macam ini, dia condong daripada kiri ke kanan, daripada atas ke bawah, dia akan dapat negatif. Seterusnya, soalan B. Hitung laju purata keseluruhan larian Encik Rashid dalam kilometer. Jadi laju purata, laju purata yang ini tak boleh guna kecurunan, ialah jumlah jarak, jumlah jarak per jumlah masa. Okey, jumlah jarak. Dia pergi 2 km, balik pun 2 km. Maknanya kita kena tahulah 2 tambah 2. Kenapa cara kita tahu tu? Dia pergi dan dia balik. Jadi pergi 2, balik 2. Okay, kalau yang pergi dan turun naik atas tu, itu dia balik, pergi terus. Dan tak cerita tentang perjalanan balik. Jadi dia pergi dan dia balik. Jadi dapat 4 km lah. Kilometer yang bawah ni senang je, tengok je lah. 50 minit. Jadi seperti biasa, kita kena darab dengan 60. Sebab apa? Sebab kita nak dalam kilometer per jam. Jadi kita dapat 2 tambah 2, 4. 4 bahagi 50. 4 bahagi 50, lepas tu darab dengan 60. Jadi kita dapat 4.8 kilometer per jam secara puratanya. Okay. Masa pergi dia laju, selalik dia slow sikit lah. Okay, dia dah penat. Okay, dan C. Dia kata huraikan gerakan Encik Rashid untuk tempoh 50 minit. Jadi balik pada sinilah. Dengan jarak, okey, huraikan gerakan tempoh 50 minit. Okey, dalam tempoh 50 minit, okey, kita boleh kata gitu, dalam tempoh 50 minit Encik Rashid berlari secara purata 4.8 km per jam. Okay, merangkumi jarak
4 kilometer. Ha. Kita bercerita apa yang kita nak ceritalah. Ini tak spesifik sangat tentang apa yang dia nak. Okay? Alright. So, assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita teruskan dengan soalan nombor 3 daripada praktis game diri 7.1B. Okay, soalannya. Graf jarak masa di sebelah menunjukkan perjalanan Puan Zorzita untuk tempoh 21/4 jam. Okay, 21/4 jam tu lah daripada pukul 14.00 tu pukul 2 petang hingga ni ialah pukul 4.15 eh. Jadi di sini adalah 21/4 jam. Okey. 2 jam 15 minit. Okey. Okay. Dengan memandu keretanya, PQ ialah perjalanan Puan Rosita dari tempat kerjanya. PQ, okey, ialah perjalanan Puan Rosita dari tempat kerjanya ke sebuah pasar raya. Okey, dia pergi pasar raya, daripada P, tempat kerja, dia pergi ke Q. Sampai Q, dia berhentilah sebab dia dah sampai pasar raya. Dan RS, RS adalah perjalanan balik ke rumahnya. Jadi, dia ada di pasar raya tu daripada pukul T hingga 15.30. Berapa lama? Kita tak tahulah. Okey, jadi soalan A itu, hitung nilai T jika laju kereta semasa perjalanan dari tempat kerja ke pasar raya ialah 50 km per jam. Hitung nilai T jika laju kereta semasa perjalanan dari tempat kerja ke pasar raya ialah 50 km per jam. Okey, dia dah beritahu kita laju. Okey, laju. Dia beritahu laju. Jadi untuk soalan A, dia beritahu laju iaitu PQ tu lah 50 km per jam. Okey. Jadi macam mana kita nak tahu? Okey, jadi apa itu laju? Laju ialah jarak bahagi masa. Laju ialah jarak per masa. Jarak, laju, masa. Jika kita nak cari jarak, laju, darab, masa. Jika kita nak cari masa, jarak bahagi laju. Jika nak tahu laju, jarak bahagi masa. Jadi, berapa jarak dia? Daripada kilometer ke 10 kepada kilometer ke kilometer ke ni? Okey, jadi jarak cinta label pula. Jarak dalam kilometer. Daripada kilometer ke 10 kepada kilometer ke 30 ialah 20 kilometer. Jadi sini waktu sistem 24 jam. Okey, waktu. Jadi kita cari. Jadi kita kata 50 adalah sama dengan jarak iaitu 30 tolak 10 itu 20 bahagi dengan masa. Masa dia tu kita T ni dah jam dia. Okey, jadi kita letakkan algebra lain. Okey, sebab T ni ialah pukul berapa. Jadi yang ni ialah masa, iaitu berapa jam. Okey, berapa jam, kilometer per x jam. Ha, jadi kita cari x jam tu berapa dulu. Jadi x ni darab dengan 50, dapat 50x sama dengan 20. Jadi x ialah 20 per 50. Jadi 20 per 50, 2 per 5. Jadi 2 per 5 jam. Okey, 2 per 5 jam. Jadi 2 per 5 jam ni lebih baik kita tukar pada minit. Jadi kita darab dengan 60. Iaitu 2 per 5 darab 60, kita dapat 24. Jadi 24 minit. Jadi 24 minit itulah daripada sini ke sini 24 minit.
Jadi nilai T ialah 1400 tambah 24. Jadi 1424. Okey, dia bergerak daripada tempat kerja dia ke pasaraya tersebut dalam masa 24 minit. Jadi dia sampai di pasaraya pada pukul 14.24. Okey, kita boleh kata jamlah, jam, okey, jam jam 14.24. Seterusnya B, huraikan. Huraikan gerakan kereta yang mewakili garis lurus QR. Itu adalah masa, siapa nama dia ni? Puan Rosita membeli belah. Okey. Jadi QR, masa membeli belah. Membeli belah, iaitu daripada 14.24 hingga 15.30. Iaitu 1 jam. Kita tolaklah, kan? 15.30 tolak dengan ni dapat 6 minit. Okey, 06 di sini 1, iaitu 1 jam 6 minit. Dan kemudian garis lurus RS, tadi B1 dan B2, RS. RS, okey, dia suruh huraikan. Jadi kita tak tahu maklumat tu sebenarnya. Jadi kita nak huraikan macam mana? Jadi kita tukar dulu kepada, kita cari, contohnya kita cari kelajuan dia. Okey, jadi untuk ni laju. Okey, jadi kita tak tahu koordinat di sini. Okey, kita tahulah dia punya, kita tahu laju dia, jarak dia mestilah 30 pergi pada kosong. Sebab koordinat di sini mestilah, kalau kita gunakan 24 dengan sini, jadi kalau sini kosong, that sini ialah 2.15. 2.15. 2.25. Itu dia, 2.25 koma kosong koordinat dia. Jadi di atas sini ialah, kita tak guna 15 ni, jadi start dengan kosong di sini. Sini ialah 1.30, 1 jam 30 minit. Maknanya di sini ialah 1, berapa ya? 1 jam 30 minit. Jadi di sini kita tulis 24. Ini jam, jam 14.24, 24 minit je. Okey, jadi di sini ialah 90 lah. 90 minit. Okey. 90 minit, 1 jam tu. Okey. Jadi di sini koordinatnya, kalau dalam minit, ialah 90 dan 30. 90, 30. Itu dalam minit. Eh? Okey. Jadi kita tahu laju dia. Laju Y2. Okey. Jadi tadi kita gunakan apa? Konsep apa tadi? Laju ialah jarak per masa. Tapi laju juga adalah kadar kecerunan. Okey, kadar kecerunan, kita ambil koordinat tu Y minus Y, itu 30 tolak 0 dan 90. Ni jam pula kita letak, kan? Okey, ni tak boleh lah. Jadi 225 ini kita kena letak dalam minit, 2 darab 60, 120. Ni yang ni lah, yang ni kita guna ni. Ini bukan 225 lah. Okey, kita gunakan minit senang. Jadi 2 jam, 2 dan 120 tambah dengan 15, 135. Okey? 135. Jadi sini 1350. 1 jam. Okey. 15 minit. Okay. Jadi di sini 90 tolak 135. 90 tolak 135 dapat 30 di atas, bawah dapat negatif 45. Jadi laju tak ada negatif, kan? Jadi kita 30 per 45 tu, kita lepas tu kita positifkan dia, kita tak modulus. Jadi 30 per 45 kita darab dengan 60, kita dapat kelajuan dalam jam. Okey, kilometer per jam tu 30
bahagi 45 darab 60, iaitu 40 kilometer per jam. Jadi kita nak ceritakan pada sini ialah balik rumah, okey, kelajuan balik rumah ialah 40 kilometer sejam. Ialah 40 kilometer per jam. Masa yang diambil selama 45 minit perjalanan. Dan apa lagi? Jaraknya 30 kilometer lah. Jarak 30 kilometer. Okey, jadi ayat terabur tak masalah. Itu dia suruh ceritakan. Kita pun tak tahu yang mana satu dia nak suruh cerita dulu. Okey? Alright? Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita dah sampai kepada soalan nombor 4 untuk praktiskan diri 7.1B. Jadi kita bacakan soalannya. Encik Yusri bekerja di sebuah firma guaman. Setiap hari Encik Yusri akan menghantar anaknya ke sekolah dalam perjalanan ke tempat kerja dengan menaiki kereta. OA merupakan perjalanan dari rumah ke sekolah dan EB ialah perjalanan dari sekolah ke tempat kerja. A, hitung nilai T jika kadar perubahan jarak terhadap masa kereta dari sekolah ke tempat kerja ialah 48 km per jam. Jadi di situ dia dah beritahu kita apa dia? Dia ada beritahu laju. Dia gunakan perkataan apa? Dia gunakan perkataan kadar perubahan jarak terhadap masa. Jadi pada graf kamu lebih tepat lagi. Jadi cikgu dah tolong kirakan pada graf cikgu ni. Graf cikgu ni graf yang tak ada kotak-kotak. Jadi cikgu dah tak dah. Koordinat A adalah 10, 12 dan koordinat B adalah T 36. Okay, untuk tengok tu. Jadi kalau kamu tengok, kamu tengok betul-betul lah. Jadi macam mana cikgu tahu tu? Dia duduk tengah-tengah. Jadi 32 tambah 40, kamu cambahkan lalu bahagi 2. Begitu juga nilai 12 ni mana cikgu dapat? 8 tambah 16, nanti bahagi dengan 2. Okay, untuk soalan A, bagaimana kita nak mengira apa? Mengira hitung nilai T. Jadi untuk soalan A, kita buat kat sini je. Hitung nilai T. Apa nilai T ni? Jadi T ni lah masa. Masa daripada rumah pergi ke sekolah dan terus pergi ke tempat kerja. Tetapi disebabkan kadar perubahan masa itu cuma daripada sekolah ke sini, jadi kita masa yang kita perlu ambil itulah T tolak 10. Ya, jadi kalau T itu contohnya 50 lah. Jadi maknanya daripada sekolah minit ke 10, pergi ke tempat kerja minit ke 50. Jadi malam masa 50 tolak 10. Itu kalau kita dah tahu. Yang ni kita tak tahu . Jadi kita tulis saja sebagai T tolak 10. Okey, jadi kadar perubahan laju ialah 48. Jadi 48 kilometer per jam. Okey, yang ni cikgu ambil unit dia sebab nak beritahu. Okey, jadi apa atas ni ialah kilometer, bawah ialah masa. Okey, masa jarak per masa ialah laju. Jadi satu cara nak mengira laju ialah jarak per masa. Okey, jarak daripada kilometer ke 12 kepada kilometer ke 36 ialah 36 tolak 12, iaitu 24 km. Dan yang ini adalah T tolak 10 minit. Okey. Jadi kamu kena tengok betul-betul kenapa agak cikgu letakkan unit-unit dia segala ni, sebab cikgu nak tahu, beritahu kamu bahawa dalam kes ini yang ini unit tak sama dengan ni. Dia tak boleh disamakan lah. Okey? Tak boleh disamakan sebab dia tak sama. Okey, jadi yang ini maksudnya 48 km untuk 1 jam. Okey? Yang ini 24 km untuk berapa minit lah? Berapa minit tak tahu. Kalau kita dah bagi, contohnya katalah cakap balik pada T sebagai 50. Jadi 50 tolak 10 akan dapat 40. Jadi bila 24 bahagi dengan 40, kita dapat kilometer per minit.
untuk setiap minit. Ha, jadi macam mana kita nak tukar tu? Kita dah dapat sini kilometer untuk setiap minit. Untuk 1 minit. Jadi kalau kita nak untuk 2 minit, kita darab 2. Contohnya 1 kilometer 1 minit. 2 kilometer 2 minit. 3 kilometer 3 minit. Okey, setiap kilometer betul menghasilkan. Jadi kemarin kita tak tahu per jam kita darab dengan 60. Sebab 1 minit, 2 minit darab 2, darab 2. 60 minit darab 60. Jadi darab 60 di sini. Okey. Jadi kita dapatlah dia punya ni. Jadi sekarang ni bila darab 60, yang ini dah kilometer per jam, yang ini pun kilometer per jam. Okey, jadi dah dapat macam tu dan kita boleh cuba selesaikan. Jadi yang 48 ni, yang ini kita cross. Okey, dah tak payah nak guna yang unit lagi lah. Jadi T tolak 10 ni sama dengan 24 darab dengan 60. Jadi kita buka bracket di sini, ni tak salah lah. Ni 48 T tolak 480 sama dengan 24 darab 60, iaitu 1440. Jadi 48 T sama dengan 1440 tambah 480. Dia dapat jadi 48T. Dia dah tambah ni dapat 1920. Jadi nilai T lah 1920 bahagi dengan 48. Bahagi 48, kita dapat 40. Jadi nilai T ialah 40. Jadi 40 je. Jadi nilai dia di sini 40. Okey, itu untuk soalan A. Kamu juga boleh menggunakan lah ni, sebab ni laju. Laju dalam konsep yang ini kita boleh gunakan kecerunan. Jadi Y2 tolak Y1 per X2 tolak X1. Jadi kalau Y2, Y tolak Y, 36 tolak 12 dapat 24. Lepas tu T tolak 10 dapat T tolak 10 juga. Nah, cuma kita kena ada tambahan sebab unit tu tak sama. Jadi kita kena darab dengan 60. Okay, mari kita tengok seterusnya. B, huraikan gerakan kereta bagi keseluruhan perjalanan dari rumah ke tempat kerja. Okey, jadi untuk yang ini, rumah ke tempat kerja secara purata. Ya, secara purata lah. Jadi kita nak kena kira dululah. Secara puratanya, kelajuannya berapa? Masa yang diambil mestilah 40 minit. Kita dah tahu 40. Okey. Jadi kita nak tahu laju purata, tapi cikgu tak boleh purata lah. Jadi dia punya jarak tu daripada rumah ke sana 36. Jadi 36 kilometer untuk dalam masa 40 minit. 40 minit. Jadi 40 minit tu seperti tadi juga, bila kita bahagi kita dapat kilometer 1 minit. Jadi kita nak tahu dalam 1 jam iaitu 60 minit, kita darabkan dengan 60 minit dan kita dapat laju. Jadi 36 bahagi 40 darab 60, kita dapat kelajuan dia ialah 54 kilometer per jam. Okey. Jadi itu dah betul. Jadi kita dah tahu yang lain, kita tahu jarak, kita tahu dan masa yang lain. Jadi kita kata kita disuruh huraikan tu maksud disuruh ceritakan semua yang kita tahu. Kita boleh kata perjalanan mengambil masa berapa minit? 40 minit. 40 minit dari rumah ke tempat kerja dengan jarak 36. Okey, dengan jarak 36 kilometer berkelajuan
54 kilometer per jam. Jadi ada kita isikanlah. Ayat dia tak penting sangat. Yang penting 40 minit 36 kilometer, kelajuan dia 54. Kamu susun je adakan ketiga-tiga tu. Right? Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.